Azali, inilah bandar asal saya, Bandar Seremban. Saya dilahirkan di sini. Kalau begitu, tentu Meling boleh memberi panduan ke mana destinasi kita di Bandar Seremban ini. Sejak Meling berpindah ke Kuala Lumpur, Bandar Seremban sudah banyak berubah. Kalau begitu, kita manfaatkan peralatan GPS ini. Destinasi seterusnya, kedai buku. Destinasi seterusnya, kedai buku. Destinasi seterusnya, kedai buku. Ha, GPS sudah mencadangkan destinasi. Kedai buku? Kedai buku yang mana satu? Di bandar ini sudah tentu ada banyak kedai buku. Sila fahami maksud susunan ayat untuk mengetahui destinasi kedai buku. Susunan ayat? Ayat tunggal terbina daripada dua konstituen iaitu subjek dan predikat. Ayat tunggal mempunyai dua bentuk susunan iaitu susunan biasa dan susunan songsang. Apakah maksud ayat susunan biasa? Susunan biasa bagi ayat tunggal ialah kedudukan subjeknya adalah di hadapan predikat. Saya faham. Saya mahu berikan contoh ayat tunggal susunan biasa. Guru telah memberi hadiah sebuah buku. Beberapa koleksi cerpen habis terjual. Di dalam ayat ini, guru ialah subjek manakala telah memberi hadiah sebuah buku ialah predikat. Beberapa koleksi cerpen ialah subjek manakala habis terjual ialah predikat. Saya juga mahu berikan contoh ayat tunggal susunan biasa. Bapa sering menghantar saya ke kedai buku. Mereka semua berkunjung ke kedai buku yang baru dibuka itu. Di dalam ayat ini, bapa ialah subjek, manakala Seri menghantar saya ke kedai buku ialah predikat. Mereka ialah subjek, manakala berkunjung ke kedai buku yang baru dibuka itu ialah predikat. Syabas! Semua contoh yang diberikan adalah betul. Sekarang, berikan petunjuk untuk ke kedai buku. Untuk ke kedai buku, sila ke Jalan Datuk Bandar Tunggal, 2 km dari sini. Saya tahu di mana Jalan Datuk Bandar Tunggal. Mari, Zali. Mari. Banyaknya buku di kedai ini. Buku apa yang Zali sedang cari? Saya mencari buku panduan kepada pengembara. Nah, ini buku yang mungkin Zali cari tadi. Terima kasih, Meling. Mari kita bayar buku ini di kaunter. Cepat. Perut saya terasa laparlah. Destinasi seterusnya, ke kedai makan. Destinasi seterusnya, ke kedai makan. Bagaimanakah petunjuk untuk ke kedai makan? Sila fahami maksud ayat tunggal susunan songsang untuk mengetahui petunjuk ke kedai makan. Apakah maksud ayat tunggal susunan songsang? Dalam susunan songsang, unsur-unsur predikat yang biasanya hadir di belakang subjek dipindahkan ke hadapan subjek. Unsur-unsur yang dikedepankan diberi penegasan melalui proses pendepanan. 1. Pendepanan seluruh predikat. 2. Pendepanan sebahagian daripada predikat. Apakah maksud pendepanan seluruh predikat ayat songsang? Maksud pendepanan seluruh predikat ialah seluruh konstituen predikat dibawa ke hadapan mendahului subjek. Oh, biar saya berikan contoh susunan ayat songsang pendepanan seluruh predikat. Sangat rajin orang itu. Masih belum tiba penjual itu. Susunan ayat biasa bagi kedua-dua contoh ayat ini ialah orang itu sangat rajin dan penjual itu masih belum tiba. Saya pula berikan contoh ayat songsang pendepanan seluruh predikat. Berjaya juga akhirnya pelajar itu. Sungguh murni hatinya.
Susunan ayat biasa bagi kedua-dua contoh ayat ini ialah pelajar itu berjaya juga akhirnya dan hatinya sungguh murni. Syabas, semua contoh ayat yang diberikan adalah betul. Berikan petunjuk untuk ke kedai makan. Sila ke jalan Tuanku Munawir kira-kira 500 meter dari sini untuk ke kedai makan. Mari Zari, kita ke kedai makan. Saya sudah kenyang. Sedap sungguh masakan di kedai makan ini. Ke mana destinasi kita seterusnya? Bagaimana kalau kita ke rumah asal saya, tak jauh dari sini? Menarik juga tu. Tapi, di manakah rumah Meling? Destinasi seterusnya, Taman Perumahan. Destinasi seterusnya, Taman Perumahan. Destinasi seterusnya, Taman Perumahan. GPS sudah beri petunjuk di manakah rumah Meling. Sila fahami maksud pendepanan sebahagian predikat untuk mengetahui petunjuk ke kawasan perumahan. Apakah maksud pendepanan sebahagian predikat di dalam ayat songsang? Pendepanan sebahagian predikat di dalam ayat songsang ialah bahagian-bahagian daripada predikat boleh mengalami proses pendepanan secara berasingan. Ia terbahagi kepada tiga, iaitu yang pertama, pendepanan frasa kerja, yang kedua, pendepanan frasa adjektif, yang ketiga, pendepanan frasa sendi nama. Mari saya cuba berikan contoh pendepanan frasa kerja. Bekerja mereka setiap hari. Dibakarnya sampah sarap itu. Sedang mengajar guru itu. Saya akan berikan contoh pendepanan frasa adjektif. Bijak orang itu. Masih teguh lagi bangunan itu. Ini pula contoh pendepanan frasa sendi nama. Daripada ahli surat itu. Pada janji saya berpegang. Syabas, semua contoh ayat yang diberikan adalah tepat. Terima kasih GPS, berikan petunjuk untuk ke kawasan perumahan. Sila ke utara Seremban sejauh 5 km untuk ke kawasan perumahan. Betul tu. Mari kita ke rumah asas saya. Di manakah rumah Meling? Di sana tu. Mari. Wah, cantik-cantiknya rumah di sini. Tahniah, anda sudah berjaya dan memahami penjelajahan bahasa untuk kali ini. Ayat tunggal terbina daripada dua konstituen iaitu subjek dan predikat. Ayat tunggal mempunyai dua bentuk susunan iaitu susunan biasa dan susunan songsang. Susunan biasa bagi ayat tunggal ialah kedudukan subjeknya adalah di hadapan predikat. Dalam susunan songsang, unsur-unsur predikat yang biasanya hadir di belakang subjek dipindahkan ke hadapan subjek. Sekarang, saya sudah jelas dan faham maksud susunan ayat tunggal. Terima kasih GPS. Jumpa lagi.